Oke, assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam video matematik tahun 1. Oke, kali ini kita akan masuk tajuk baru iaitu tolak. Dan dalam video kali ini kita akan bincangkan jawapan bagi soalan dalam buku aktiviti jilid 1. Muka surat 88 sehingga 93. Okey. Jadi kita mulakan dengan latihan dalam muka surat 88. Aktiviti 1. Okey, arahan yang diberi ialah lihat gambar garis jawapan yang betul. Okey, dia minta kita lihat gambar dan gariskan jawapan yang betul. Jadi kita akan lihat dahulu gambar A. Okey, untuk gambar A ada 5 anak patung. Adik keluarkan 3. Jadi kurang 2 anak patung lagi ataupun tinggal 2 anak patung lagi. Jawapan yang betul ialah tinggal 2 anak patung lagi. Okey. Jadi jawapannya adalah tinggal. Gariskan perkataan tinggal. Okey, kita lihat gambar B, terdapat 10 pensel. Ambil 5 pensel. Baki pensel ialah 5 ataupun jumlah pensel ialah 5. Jawapan yang betul ialah baki. Baki pensel ada 5. Okey. Gambar C, 2 daripada 6 bulu tangkis rosak. Ada 4 yang rosak ataupun elok. Jawapannya adalah elok. Okey. Kita lihat gambar D, beza 8 sudu dengan 3 cawan ialah kita ada 8 sudu dan 3 cawan. Jadi bilangan sudu yang tidak ada cawan adalah 5. Okey. Gambar E, Akil berkata, saya makan 4 strawberry. Fatin pula berkata, saya makan 1 strawberry kurang daripada Akil. Okey, kita lihat Akil. Akil ada 1, 2, 3, 4 strawberry. Manakala Fatin ada 1, 2, 3. Kurang 1 daripada Akil. Jadi, Fatin makan 3 strawberry. Okey. Kita lihat latihan muka surat 89. Okey, aktiviti 2. Arahan yang diberi ialah lengkapkan jawapan. Okey, kita lihat soalan A. Tolak 2 daripada 3 ialah ada 3 telur. 2 telur sudah menetas, kita tolak 2. Jadi bakinya 1. Tolak 2 daripada 3 ialah 1. Okey. B, keluarkan 2 daripada 5.
Jadi, kita keluarkan 2 daripada 5. Jadi, yang ada di dalam sekarang ada 3. C, soalan C. Asingkan 3 daripada 8. Tinggal ada 8 bola rasanya. Okey, ada 8 bola. Kita asingkan 3. Jadi tinggal 1, 2, 3, 4, 5. Tinggal 5. Okey. Di beza 8 dengan 4 ialah beza 8 dengan 4 adalah ada 8 mangga dan ada 4 kunci. Jadi bilangan mangga yang tidak ada kunci ialah 4. Okey, soalan E. 5 kurang berapa ialah 4? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Okey. 5 kita mau kurangkan berapa untuk dapat 4? Kita akan kurang 1. 5 kurang 1 ialah 4. Okey, dan F. 3 ialah kurang 6 daripada 3. 1, 2, 3 ialah kurang 6 daripada yang ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 kurang 6 daripada keseluruhannya ada berapa? Kalau kita kira ada 9. 3 ialah kurang 6 daripada 9. Okey. Muka surat 90. Aktiviti 3. Arahannya, tulis simbol tolak dan sama dengan. Okey. Kita akan menghasilkan atau membentuk ayat matematik yang lengkap dengan menggunakan simbol tolak dan sama dengan. Okey, kita lihat dahulu soalan A. Kurang 1 daripada 6 ialah 5. Kurang 1 daripada 6. Kita kurang 1 daripada 6. Maksudnya 6 kita kurangkan 1. 6 kita tolak 1. Sama dengan 5. Okey, kita lihat B. Beza 7 dengan 5 ialah 2. Okey, beza. Ingat bila kita nampak perkataan beza, bila jumpa perkataan beza, maksudnya adalah tolak. Okey, beza 7 dengan 5. Maksudnya 7 tolak 5. Ialah 2 sama dengan 2. Okey. Kita lihat C. Ambil 4 daripada 9, tinggal 5. Kita ambil 4 daripada 9. Kita ada 9, kita ambil 4, maksudnya 9, kita tolak 4, tinggal 5. Maksudnya sama dengan 5. Okey, soalan D. 2 ialah kurang 8 daripada 10. Okey, kita lihat dia guna perkataan 2 ialah. Bila kita jumpa ialah, kita terus tulis sama dengan. Okey. Kurang 8 daripada 10. Kita ada 10, kita kurang 8. Kita tolak 8. Jadi 10 tolak 8. Okey, tidak semestinya simbol sama dengan berada di belakang. Simbol sama dengan
Okay, simbol sama dengan ini boleh juga berada di depan. Kalaulah, okay, kalaulah kita letak simbol tolak di hadapan dan simbol sama dengan di belakang. Cuba kita lihat. 2 tolak 10. 2 nombor yang kecil. Tidak dapat tolak dengan 10. Sebab itu, tidak semestinya simbol tolak di depan ataupun simbol sama dengan di belakang. Okey, dia bergantung kepada ayat yang diberi. Kalau kita lihat contoh nombor 2, contoh D, 2 ialah kurang 8 daripada 10, maksudnya 2 sama dengan 10 tolak 8. Okey. Kita teruskan dengan soalan nombor 2. Arahannya, tulis ayat matematik. Okey. Kalau tadi kita cuma tulis simbol, sekarang kita kena tulis simbol beserta nombornya. Okey, kita baca dahulu soalan A. Kurang 2 daripada 6 jadi 4. Kurang 2 daripada 6. Kurang 2 daripada 6, maksudnya 6. Kita tolak 2. Sebab kita kurang 2. Jadi 4 maksudnya sama dengan 4. Okey. Kita lihat soalan D, B. Beza 7 dengan 3 ialah 4. Beza 7 dengan 3 ialah 4. Ingat, jumpa je perkataan beza maksudnya tolak. Jadi 7 tolak 3 sama dengan 4. Ingat, jangan terkeliru. Jangan pula kamu tulis beza 7 dengan 3, jadi kamu letak 3 tolak 7. Salah, sebab 3 nombor yang kecil, tidak dapat tolak dengan 7 nombor yang besar. Jadi yang ini salah. Okey, yang betul ialah 7 tolak 3 sama dengan 4. Okey. Kemudian kita lihat C. 8 ialah tolak sifar daripada 8. Ha, yang ini dia guna perkataan 8 ialah dahulu. Jadi, bila 8 ialah, bila perkataan ialah bermula, jadi kita akan gantikan dengan sama dengan. 8 sama dengan tolak sifar daripada 8. Kita tolak sifar daripada 8. Kita ada 8, kita tolak sifar. Okey, jadi jawapannya 8 sama dengan 8 tolak sifar. Okey. Kita teruskan dengan latihan muka surat 91. Aktiviti 4. Arahan yang diberi ialah lengkapkan ayat matematik. Okey, lengkapkan ayat matematik. Ada 4 kek. Soalan A, ada 4 kek. Eva makan 2. Tinggal lagi 2. Okey, ada 4 kek. Kita lihat ada 4 kek. Eva makan 2. Eva dia makan 2 kek. Tinggal lagi 2. Jadi, ayat matematik yang betul ialah 4 tolak 2 sama dengan 2. Okey, kita lihat soalan B. Haziq ada 9 botol susu. Dia keluarkan 3 botol. Okey, dia ada 9 botol susu, tapi dia keluarkan 3. Baki 6 botol susu. Dia ada 9 botol susu dan dia keluarkan 3 botol.
Jadi 9 tolak 3 sama dengan 6. Oke. Kemudian kita lihat soalan C. Ada 7 burung. 3 burung terbang, tinggal 4 burung. Oke, ada 7 burung semuanya, tapi 3 burung terbang. Jadi, kita tolak 3. Tinggallah 4 burung sama dengan 4. Oke, soalan D. Ada 8 cili. Oke, di bawah ni ada 8 cili. 5 cili merah. Oke, 5 cili merah. Yang di atas ni cili merah. Selebihnya 3 cili hijau. Selebihnya 3 cili hijau. Jadi, kita ada 8 cili, 5 cili merah. Selebihnya 3 cili hijau, jadi 8 tolak 5, kita akan dapat baki selebihnya sama dengan 3. Oke. Latihan muka surat 92. Aktiviti 5, arahan yang diberi ialah tulis ayat matematik. Oke, kita lihat. A. Ada 11 itik, dia cakap. Tolak 4 yang dalam kurungan ni. Oke. Jadi tinggal berapa baki yang di luar kurungan ataupun luar bulatan? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita ada 7. Oke, kemudian G. Ingatlah yang dalam bulatan, yang itu yang kita akan tolak. Jadi kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ada 13 biji bola. Kita tolak 7 bola, kita akan dapat baki 6. Okey, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita teruskan soalan C. Ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 pensel yang dikeluarkan. Jumlah pensel ialah 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ada 14. Jadi baki pensel ialah 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakinya 9. Okay, kita lihat D. Okey, yang sudah ada garisan, yang itu yang kita akan tolak. Yang ada garisan ni. Jadi yang ada garisan ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8. Jumlah semuanya ada 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ada 16. Jadi baki yang tidak ditanda ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Kemudian soalan E. Ada bentuk kubus. Kita akan kira dahulu yang sudah ditanda. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9. Jumlah kubus ialah 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Jadi bilangan kubus yang tidak bertanda ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oke. Kemudian latihan terakhir untuk video kali ini ialah aktiviti 6. Arahannya lengkapkan ayat matematik. Diminta kita lengkapkan ayat matematik yang diberi. Okey, 6 tolak 3 sama dengan kita kira yang tidak ada pasangannya. 1, 2, 3. Jadi jawapannya adalah 3. Kemudian B, 8 tolak 6 sama dengan yang tidak ada pasangan. 1, 2. Jawapannya 2. Okey, C, 7 tolak berapa sama dengan berapa? Okey, 7 adalah bilangan gelung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey, kita tolak dengan bilangan gelung yang ada kol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Jadi baki yang tidak ada kol ialah 1. Okey, soalan D, kita ada sudu dan juga guli. Okey, 10, ada 10 guli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita tolak dengan bilangan sudu. 1, 2, 3, 4. Ada 4 sudu. Jadi bilangan guli yang tidak ada sudu ada 6. Okey, yang ini. Okey, soalan E, 9 tolak 7. Kalau kita lihat bacaan abakus, 9 tolak 7. Dia tolak 5 dan 2. Jadi bakinya adalah bilangan manik yang berada berdekatan dengan palang pemisah, iaitu 2. Okey, kita lihat soalan F, 8. Ini adalah bilangan manik yang mewakili nombor 8. Tolak 3. Dia tolak 3 manik ke bawah. Tolak 3. Jadi manik yang berada pada palang pemisah ialah manik atas yang mewakili nombor 5. Jadi jawapannya 8 tolak 3 sama dengan 5. Okey. Dan soalan terakhir, soalan G, dia tunjukkan garis nombor. Okey, 14 tolak berapa? Kita kira berapa kali dia gerak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia gerak sebanyak 6 kali ke belakang. Jadi bila 14 dia gerak 6 kali ke belakang, kita akan dapat jawapan 8. Okey. Terdapat pelbagai cara untuk kita menolak. Murid-murid boleh gunakan cara yang kamu rasa senang untuk kamu faham dan kuasai. Okey, kita akan jumpa lagi dalam video seterusnya.